nak bincang pasal FIP. So FIP kena pakai Arduino, motor supaya dia gerak eh. Okay, saya nak korang dalam korang punya FIP pakai Arduino. Lepas tu tambah dia punya 7 segmen. 7 segmen kasi susun cantik-cantik macam ni. Belah depan letak perspek. Lepas tu kalau boleh kita nak ada breadboard. Maafkan saya, kita nak ada PCB board. Dan kita nak korang kena solderkan komponen di atas PCB board. Make sure jangan tapi macam ni. Impressive. One eternity later. Okay, semua kita jumpa lagi minggu depan. Semua korang semua dah ada idea untuk projek FYP. Make sure FYP semua gunakan Arduino dan pastikan objektif. Okay, Riz, tanya pasal projek FYP kau nak buat apa? Tak tahu lagi lah. Projek luar nanti lambat lagi 3 bulan lagi. Yelah 3 bulan tak lama pun.